Kali mari kita lihat sini kedidi satu. Di sekitar kawasan di dalam chalet kedidi terdiri pada dua unit katil single, kemudahan kiwi iaitu estro, kipas, almari dan juga bilik air. Berada di kawasan chalet kedidi di mana terdiri daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unit dan merupakan di depannya adalah ada anjung di sepanjang-panjangnya. Okey, di depan chalet kedidi terdiri daripada terdapat sebuah kafe iaitu coffee house. Coffee house ni terletak betul-betul di hadapan sungai. Okey, baiklah. Untuk chalet seterusnya kita pergi ke chalet kiwi di mana chalet kiwi ni terletak di atas kendidi. Sekarang ni kita berada di sekitar kawasan chalet kiwi di mana chalet kiwi mempunyai 7 unit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan sekitar kawasan depannya adalah anjung. Di dalam chalet kiwi terdapat dua unit katil single dan juga kemudahan estro, amari, bilik air dan juga fan kipas. Sebelah chalet kiwi dan juga chalet kendidi kita mempunyai chalet merbah. Merbah terletak di betul-betul di hadapan sungai iaitu view di atas bukit. Kita boleh perhatikan pengunjung-pengunjung berkelah, membuat barbecue, memandi. Dan kawasan chalet merbah terdapat kemudahannya adalah seperti almari, bilik air, aircon dan juga katil queen. Satu unit katil queen.